It was a pellet, right? It's a chow. Chow. Yeah. Huh? It's a chow. Chow papaya. Papaya. Nice. Ooh. On pellets. What's that? It's a big one, huh? Oh, yang tu apa tak pandai umpannya. Mana nak try lah. Kita orang main memang umpan triple lah. Dekat sana tu amat, tapi biasa tengok semua orang pakai strawberry lah. Dia pakai panggil ni lah tu. Oh ya? Hari. Hari. Kami pun lagi bayi tu, dia panggil ni hari lah. Oh. Dalam ni tu lah, aku tak lah. Yelah. Dia tengah dalam projek kan tu, dah lepaskan TikTok apa semua. Pemikiran apa yang macam tak retail tapi dia belang-belang. Oh, Clemensis, Clemensis. Bukan Clemensis. Eh? Dia macam reptil. Keli juga? Ya, dia spesies tu tapi dia belang-belang. Banyak lah tu nak kolam tu. Tapi dia nak tunggu stok. Dia boleh kan. Tak paimah dah ada dah. Oh. Dia tarik tu lagi. What have you got yourself into? Big one, eh? Oh, that's a good size. That's got to be 20 kilo, huh? Ah, this is about 15. 12, 15. Satu lah. Dia terbelik. I'm gonna need it. Oh.